Juwairiya Zulkifli, salah seorang pemimpin muda wanita yang secara tidak sengaja menjadi calon PKR dan sekaligus dilantik sebagai ahli Dewan Negeri. Jom kita tengok 10 fakta tentang beliau dari mula sehingga sekarang. Fakta yang pertama, Juwairiya merupakan ahli Dewan Negeri Bukit Melawati yang berasal dari Hulu Klang, Selangor. Beliau dilahirkan pada 6 Julai 1985 dan merupakan anak kedua dari 6 adik-beradik. Beliau adalah anak perempuan tunggal kepada Nurliah binti Yusof dan bapanya Zulkifli bin Ahmad serta beliau juga masih belum berkahwin. Fakta yang kedua, Juwairiya mendapat pendidikan awal di Sekolah Rendah Islam Al-Amin dan Sekolah Kebangsaan Taman Permata. Kemudian, beliau meneruskan pendidikan menengah di Sekolah Menengah Kebangsaan Seksyen 5 pada 1998 hingga 2002. Beliau kemudian meneruskan pengajian di Kolej Matrikulasi Melaka dalam aliran Sains Tulen dan pada 2004, beliau menyambung pelajaran peringkat Ijazah Sarjana Muda dalam bidang Sains dan Pengurusan Sistem di Universiti Kebangsaan Malaysia. Fakta yang ketiga, Juwairiya merupakan peminat tegar kelab bola sepak Arsenal sehingga beliau pernah turun ke Stadium Bukit Jalil untuk menyaksikan pemain bola sepak Arsenal yang beliau minati iaitu Ozil dan Aubameyang ketika menentang Malaysia pada tahun 2012. Fakta yang keempat, Juwairiya memegang jawatan sebagai ahli jawatankuasa kelab mahasiswa Fakulti Teknologi dan Sains Maklumat pada 2004 dan menjadi ahli jawatankuasa kelab siswa Islah Malaysia pada 2006 ketika beliau masih belajar di Universiti Kebangsaan Malaysia. Fakta yang kelima, Juwairiya memulakan kerjaya politiknya dengan menjadi sukarelawan di Kuantan apabila sahabatnya dari UKM, Fuziah Saleh, mengajak beliau untuk berkempen sebagai calon PKR ketika menjelang pilihan raya umum yang ke-12 iaitu pada tahun 2008. Selepas sahabatnya Fuziah Saleh memenangi kerusi Parlimen Kuantan, Juwairiya diambil untuk menjadi pembantu peribadinya sehingga tahun 2009. Fakta yang keenam, selepas tamat menjadi pembantu peribadi kepada Fuziah Saleh, Juwairiya pulang ke Kuala Lumpur dan bekerja di Keadilan Parliamentary Research Unit iaitu KPRU dengan menjadi penyelidik bagi ahli-ahli parlimen daripada Parti Keadilan Rakyat. Fakta yang ketujuh, selepas hampir 2 tahun menjadi penyelidik di KPRU, beliau diambil bekerja oleh Azmin Ali dengan menjadi pegawai pusat khidmat dan parlimen bagi membantu Azmin Ali menguruskan program rakyat iaitu pada tahun 2010. Fakta yang ke-8, setelah berkhidmat dengan Azmin Ali, beliau menjadi pembantu dan penyelidik Zuraida Kamarudin yang merupakan ahli Parlimen Ampang ketika tahun 2012. Dalam masa yang sama, Juwairiya memegang jawatan sebagai Setiausaha Wanita Keadilan Pusat sehingga tahun 2016. Fakta yang ke-9, Juwairiya mula terlibat dalam pemilihan keadilan sejak tahun 2010 dan beliau menang sebagai Exco Wanita Pusat di bawah pimpinan Zuraida Kamarudin selama 3 penggal berturut-turut. Kemudian, yang terkini, beliau dilantik sebagai Naib Ketua Wanita Pusat oleh Hanizah Talha bagi menjayakan semua agenda wanita di bawah kepimpinannya. Fakta yang ke-10, Juwairiya menjadi satu-satunya calon wanita Melayu di DUN Bukit Melawati sejak tahun 2008 dan juga digelar sebagai calon Bidang Terjun yang menggantikan pilihan asal PKR ketika menjelang pilihan raya umum ke-14. Beliau ketika itu berjaya didaftarkan sebagai calon hanya dalam tempoh 1 jam sebelum proses penamaan calon pilihan raya umum ke-14 bermula. Kemudian, beliau secara rasmi dinamakan sebagai Ahli Dewan Negeri Bukit Melawati oleh Presiden Parti pada ketika itu. Itulah fakta tentang salah seorang pemimpin muda wanita kita yang patut anda kenali. Apa pendapat anda tentang pemimpin muda ini? Jangan lupa komen di bawah, like dan subscribe My Campus Radio. Terima kasih kerana menonton. Jom berubah bersama.